Bismillahirrahmanirrahim. والصبح إذا تنفس. Tak ampu kalau diri kau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Puji beserta syukur kita serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita bersama. Salah satu rahmat dan nikmat Allah, kita sudah bangun kembali dari tempat tidur kita. Kalau sempat lolok malam tadi, tidak jago-jago. Allahu Akbar. Alhamdulillah, Masya Allah berikan kesempatan kepada kita untuk bisa melanjutkan kehidupan di muka bumi ini. Mudah-mudahan apa yang Allah berikan, nikmat yang Allah berikan kepada kita, semoga bermanfaat. Dan kehadiran kita pada pagi hari ini semoga dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda hendaknya. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian salawat dan salam kita kirimkan kepada besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Bapak, ibu, para kuliah subuh, para jemaah subuh yang berbahagia. Hari ini kita berada di tanggal 20 Rabiul Awal 46 Hijriah. Masih dalam suasana sibuk memperingati dan mengkaji sejarah-sejarah dan fadilah-fadilah keistimewaan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia, pagi ini kami ingin mengulang dan menyampaikan surah yang ke-59 ayat terakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia, kita hari ini hidup di akhir zaman dengan mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ada nabi la. La nabiyya ba'dah. Tidak ada nabi sesudah itu lagi. Kau nak cari nabi baru, takkan ada nabi baru. Yang kita khawatirkan Bapak Ibu, awak hidup di zaman ajaran Nabi Muhammad. Yang awak khawatirkan awak tak termasuk pengikut Nabi Muhammad. Itu yang awak khawatirkan.
Awak hidup pada ajaran Nabi Muhammad, tapi awak tidak tercatat dan tidak tertulis do kelompok Nabi. Maka dalam sebuah riwayat kan babaris buat di padang mahsyar. Mulai dari kelompok Nabi Adam alaihissalam sampai terakhir kepada kelompok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakai palang nama seorang. Macam itulah kalau di dunia. Kelompok umat Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut sampai terakhir Nabi Muhammad. Setelah awak berbaris di padang mahsyar berdasarkan kelompok, ada orang yang berada di pinggir, jauh di pinggir lapangan, memprotes, "Ya Allah, kami kau masuk kelompok yang mana ya Allah?" Maka ada malaikat bertanya, "Kalian kelompok mana?" "Dulu kami masuk kelompok ajaran Nabi Muhammad." "Tu apa nak kalian masuk?" "Tak boleh kami masuk, dah kami tak ada dalam catatan nama nyoroh." Tak ada semalang tu lah. Awak hidup di kelompok Nabi Muhammad, lah solat awak, lah puasa awak, tapi tidak tercatat. Maka kajian kau, siapa pengikut Nabi Muhammad dah, kita kaji awak itu. Bapak Ibu yang berbahagia, Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Syarat pertama pengikut Nabi itu orang-orang yang bersamanya asyidda'u 'alal kuffar. Tegas terhadap orang-orang kafir. Bapak dan Ibu yang berbahagia, kalau kita baca sejarah dan kita dengar sejarah Nabi, Nabi kita kok cobaannya luar biasa. Bermacam-macam godaan orang kafir Quraisy. Sampai dalam sebuah sejarah diungkapkan, "Ya Muhammad, omong bonti menyiarkan agama lo." Kan buat dengan dalam sejarah. Bonti lo orang menyiarkan agama. Nak apa orang sebenar? Nak jadi presiden orang. Kami biang presiden. Nak jadi aja, jadi. Nak haroto orang sobik nak bak puang haroto kekayaan Makkah wa ambil dia orang sodo. Nak nyepulusi hancak orang sobik berpurang nak ia. Kalau ada lah pemimpin yang ikut ditawarkan macam itu dan asal tak ada yang akan menolak. Awak boleh jilbab soleh tumbang kali. Boleh piti satwi. Adalah pakai paket pada memilu patang mah. Ana mati sa paket. Losap dah. Tak tentu orang siapa nak dipilih. Bayangkan. Apa kata baginda Nabi? "Wahai pemuka-pemuka Quraisy, sanggupkah kalian mengambil matahari, letak di tangan kanan dan ambil bulan, letak di tangan kiri dan bisa kalian ambil? Oh, ada sama hal itulah. Dan takkan bonti menyiarkan agama." Macam itu. Awak jangan kalau kafir Quraisy ni. Jual anak aja takut. Jangan bagi je kat amat. Kau amat boleh handphone tak? Bapak Ibu yang berbahagia, lah berjalannya waktu, tak justru hati yang kafir Quraisy, Islam semakin merebak, semakin berkembang. Apa tawaran dia?
Apa tawaran Abu Lahab? Ya Muhammad, betul cara. Wang sekali ke tompek semayang kami. Tak perlu orang ikut je kami dah. Maka kami kuasa do sampai ke wang. Itu sejarah. Tu ngapa orang kakennya Nabi? Pegang je kepala Tuhan kami dekat jadi lah. Comel bapak dan ibu. Comel. Turun ayat. Dia disebut buya-buya awak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Hai Muhammad, sobin ke orang kafir lu. La a'budu ma ta'budun. Tidak akan aku sembah apa yang kalian sembah. Terakhir, lakum dinukum waliyadin. Seni itu memegang je ketik. Maka awak berduka, awak bapak dan ibu. Beberapa waktu yang lalu, di saat pemimpin Kristen dunia datang paus yang cium tangan orang pakai jubah lah. Kiai lah. Ya Allah. Cium tangan lah. Dan tengok badan di TV. Datang ke masjid Istiqlal. Ya Allah. Bersama-sama. Saniku Kau tahu tak Nabi Muhammad yang datangnya nanti pimpinan kafir yang datang. Ini menghormati. Menghormati cukuplah. Menengok aja. Nak senyum, senyumlah. Kau bersama berpegang tangan. Ada bapak-bapak dan ibu-ibu menengok di gereja Katedral Jakarta. Yang hadir diundang dari seluruh masyarakat. Masuk orang Islam masuk dalam. Ada perusi berjilbab. Kalau tak salah entah guru lah hanya Pak. Ini ikut bertanya ke paus cakap. Menangi terogak di paus dah. Ya Allah. Apa yang compang lah jilbab korenya dan. Bayangkan. Orang kafir, bayangkan. Telah gawat kini Pak. Sampailah azan tidak boleh disiarkan di TV selama prosesi berlangsung. Paus datang. Orang akui dah umat Nabi. Umat Nabi tahajud. Jemaah. Ikut yang disebut Nabi tu. Awak ikut di zaman Nabi tapi tidak tercatat pengikut Nabi apa? Loma awak. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia. Maka yang pertama tegas. Para jemaah yang berbahagia, jemaah subuh yang mulia. Maka awak berdoa subuh. Awak menjaga anak semayang aja lah bosan awak. Yang paling ingin ketik aja. Tinggal di rumah awak. Menjaga semayang subuh. Lah bosan awak kadang-kadang. Lah ponek dan menjaga. Lah yang menjaga. Buatlah penyeng wang. Aslinya ulun rumah tangga tanggungjawab awak laki bini. Kampung awak dengan kaji mah. Di saat ayah mak sibuk mengaji, sibuk ke masjid, anak tidak diurus. Esok kamu tu ke tompek awak suak. Yang anak masuk serogo, yang awak compak ke neraka. Dia apa? Tidak peduli terhadap keturunan awak. Yang lebih parah lagi bapak dan ibu. Tanggungjawab kan semasing. Ibu-ibu tanggungjawab ke laki. Maka ompek syaratnya masuk serogo ibu-ibu. Lah ngaji wak dulu. Solat 5 waktu. Puasa Ramadan. Yang ketiga menjaga kehormatan. Kalau ndak nawa laki. Tapi kalau nawa laki le syarat nak ompek.
ridho laki. Kalau nak tahu laki jenis solat bersyukur. 3-nya. Solat 5 waktu, puasa Ramadan, jaga kehormatan. Apa kata Nabi? Dakhalal jannah, masuk syurga. Tak ada sabit dia puasa sunat, tak sabit dah. Seorang berusia masuk syurga. Tapi apa kata Nabi? Isi nukulo banyak berdosi. Panjang-panjang lah kaji dah. Apa masuk? Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi kalau kami lelaki, tanggungjawab kami, orang tua kami. Adalah kami kena loma. Tapi di bini. Kalau untuk piti, untuk amak. Ini bini megang piti kan. Kalau pakai mama boleh bayar mak piti, ayah piti. Ya Allah. Bayar mak piti 2 tui, ngegek dan bayar piti 2 tui. Apa yang bini? Anak awak banyak keperluan bang. Yang ni ayah bang dia fikirlah. Mak bagi takui. Ke bininya tak saya kasih ke bang kafir lah. Ya Allah. Banyak lagi kau terjadi. Mono ondok meminum sana. Takut nampak dia bini. Yang lebih ancam apa? Bini membayi mintu lah. Bang. Banyak piti kota bang. Jangan lupa amak bang. Jangan lupa ayah bang. Masya Allah. Kalau nak bini cina kau pak alun mati jadi kubur. Kaya kan? Allahu Akbar. Maka yang alun bini tengok bini nak kedicai. Pak Wahyu ada soalan. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia, itu yang pertama. Yang kedua, ruhama'u bainahum. Kau orang kafir inyo tegas, tapi Nabi penyayang. Penyayang Nabi Pak. Sehingga disebut dalam ahli filsafat Islam, Nabi awak dia tanda penyayang dicap ibu jari dia ahli filsafat. Buat lambang ibu jari pendek. Pendek ke lompong. Tapi inyo ko berguna setiap memuji orang tetap ibu jari. Lambang Nabi ke? Siapa kawannya dia bisa Nabi awak berhasil? Kawan jadi telunjuk. Itu lambang Abu Bakar. Kalau filsafat itu diterjemahkan. Ini orang codiak, ahli strategi, ahli perang. Pokok orang codiak lah di kampung tu. Bobek nama lambang jari telunjuk. Orang codiak kau jauh kan menunjuk-nunjuk kau jauh. Tuannya. Tak pernah lah. Itu kajangnya, tak sini itunya lah. Tuan. Orang Saudi. Yang ketiga apa kata ahli filsafat? Jari tongah. Itu lambang Umar bin Khattab. Orang bagak. Maka kalau tak di tongah, apabila batenju tetap dalam tongah kena nazab. Lambang Umar ke? Inyo bagak dokek dengan orang Saudi, dokek je orang ulama. Yang keempat, jari manis. Tompet letak cincin. Itu lambang Utsman bin Affan. Utsman kau orang kaya pemurah. Kamu nak undangan kaji mah. Di saat mauka dibaikot di orang kafir Quraisy, tidak bisa makanan masuk dah. Putri dari sumber tanah, putri dari Medan. Tidak ada makanan masuk dah. Utsman bin Affan ke tiap menggali. Di bodanya 3,000 untuk beserta barang dagangan. Cana awak aboye. Lawuk-lawuk sodo. Tiba di topi Mekah. Diambil ang kafir Quraisy. Ke mana kalian? Ke Mekah. Apa sebanyak kau? Bapa kalian jual? Kau tahu menggali dah.
Tak kami jual dah. Jual. Berapa kalian nak ia untung? 2 kali lipat. Golak je Osman. 3 kali lipat. Tak je. 10 kali lipat. Takkan toloklah kalian memboli dia. Bisa kalian memboli 700 kali lipat. Gila kalian ganyinya. 700 kali lipat. Siapa yang akan memboli? Ada yang memboli. Apanya Osman? Yang punya Tuhan Allah yang akan memboli. Itu sejarah impak Osman 3,000 untuk jual barang dagangan. Bayangkan. Seni itu dia hebat. Maka dia buat lambang jari manis. Dia maka untuk mengenang jasuhnya 2 lotang cincin di jari mani. Lambang Osman tu mengenang jasuhnya. Inyo kayo dokek dengan orang bagak, dokek dengan orang codiak, dokek je ulama. Nang kocik kau siapa? Ali bin Abi Thalib. Kocik lincah. Sudah Tuhan guna. Tersumbek-sumbek hidung awak, inyo tidak lutun tangan. Lutun tangan tak masuk, tunjuk tak masuk dah. Yang masuk ciknya. Apa artinya? Terkonang dah awak jasuh Ali. Inyo tu mengontin tompek tidur Nabi di saat orang mengopung rumah Nabi. Siapa nak nombor mati sampai diconcang dia orang ditujuk ada orang kotong je Nabi dia orang. Berani tu. Maka di kampung ko bapak ibu. Kalau 5 ko ada di kampung ko selamat. Ulama. Orang codiak. Orang bagak. Orang nawapiti. Jadi itu nawu pemuda yang lincah, yang rajin ke masjid. Aman nak pergi. Tapi kalau yang 5 kokolu salah seorang, pemuda tak nampu ke masjid. Cubalah kalau pemuda kau. Gopan tenjuran tak kan nomor. Di negara awak ulama nak berkaluan. Kalau lain kaji. Tangkok. Bapa nak maju ikut warna hebat warna berkaluan. Nah, orang codiak. Gelok madu-adu orang kau je. Gelok ngicu rakyat. Habis macam mana Pak? Bapak dan Ibu yang berbahagia. Maka menurut ahli filsafat, keberhasilan Nabi itu dek 5 ikutnya. Para jemaah yang berbahagia. Contoh apa kasih sayang Nabi itu? Kalau kita melihat sejarah. Laporan tuan tu dah orang lawak. Apa kaya Nabi, kebiasaan Nabi di topi Masjid Nabawi. Hampir setiap zuhur memberi makan seorang orang badui. Orang butuh. Tak seagama dia. Inyo tu yang menyuapin makanan kemuncung orang badui kecakot tiap zuhur. Setiap dia beri makan, apanya orang badui kecakot? Makasih ya Pak. Makasih kasihnya. Lepak nongan Pak. Ada Muhammad. Kini terkenal loh. Kini nongan dek dan. Gila Pak. Membuat agama baru. Kalau tempat lah awak lu memberi makan orang tu awak dicemen deh. Dan asal nak ikut dong. Wah demi si pau yang hain cenokong. Apanya Nabi senyum aja. Bergulir sejarah. Bertambah hari-hari bulan Nabi tahun. Berposanlah Nabi ke Ali menantu. Ali. Kau mati ayah su'li. Kau jual ayah kau jangan uang tinggal tak. Apa? Bayi makan orang badui dan butuh ni topi masjid tu Iyalah ya. Meninggallah Rasulullah. Sudah itu dilanjutkan oleh Ali membawa makanan.
So dia dek Fatimah setelah zuhur diberi makan. Lah 3 kali diberi makan lah 3 hari. Apa nyinya orang berdui cakap? Pak, tidak sama tangan aja dan potong dah nyinya. Agak kori kosong pak nyinya. Tidak orang potong memberi dah makan koleng. Apa nyinya Ali? Tentu dia apa? Nak memberi makan apa potong? Muhammad Rasulullah yang apa hina-hina tawidu tu mana gini dah meninggalnya pak menangilah berdui kacako wahai pak tolong aja dan pak dan ikut ini orang pak nak bertaubat dan pak banyak dosa orang kenya bayangkan pak awak kalau ada lawan awak dah sakit ya sabri dah duduk ni mampu lagi lahazak orang dah gila bercita kami ni itia je lah lahazak dah lah salah tak botol-botol penyakit ni bayangkan Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia ada kisah lagi yang kedua yang membaca baru-baru kau namanya Nuaiman ada sahabat Nabi nama Nuaiman Nuaiman kau kerja mabuk kerja. Kalau bos je Nabi bahasa ngajo lebih inti di muka Nabi doa mabuk. Apanya Nabi? Ini tentu dek Nabi. Nuaiman tonton itu haram lainnya Rasulullah. Tu apa orang buat je? Golak je. Itulah kojo di bet bukan tak tentu itu haram hantu dia haram hamar tapi nyu suka di muka Nabi dan mencari perhatian. Ni sayang kan Nabi tapi mabuk dan tak bisa ninggal era. Berselang sejarah meninggallah kedua yang tercinta. Istrinya Khadijah meninggal, pamannya Abu Talib meninggal. Nabi kau banyak monong. Banyak monong, tak banyak cerita, tak banyak golak dah. Nuaiman kau dicekal supaya Nabi kau tersenyum. Itu tu kerjanya. Pada suatu kali tabiat ke Nuaiman kau membeli laduiku kambing sama sahabat Nabi Zaid bin Mabit nama. Zaid bin Nabit. Zaid dan nak beli kambing dan duitku. Ada pitiangnya ni. Ni bangsa seninya. Tak nak piti lah. Kini boli dan boli kambing go duitku. Bukan Rasulullah. Sobin hadiah dari Nuaiman. Ini sedih Rasulullah. Labak dua meninggal pembesar hebat. Bini Jupaman. Itu siapa mai? Engkau antarkan bekok. Minta piti je Nabi tu. Kau je nak bergolak. Ikut nak Nuaiman kan di belakang. Tiba di ke rumah Nabi, bondok Nuaiman cakap. Assalamualaikum ya Rasulullah, kata Zaid. Waalaikumsalam. Mau kambing? Iya. Siapa? Untuk siapa? Untuk engkau ya Rasulullah. Siapa nama bayi? Nuaiman. Oh, Nuaiman. Ia memang sayang ke dan Nabi. Tapi mabuk lu tak pernah bisa ninggal dia. Lah sudah diben kambing cakap. Tak apa dia monong yang lah Zaid. Ada cik lah ya Rasulullah. Apa? Kambing kau lun bayi dek Nuaiman dari sungai kau membayi dek. Tak golak Nabi itu tu Nabi paling kuat golak dalam sejarah. Sudahlah kambing kau hadiah. Suruhlah Nabi membayi. Golak Nabi. Itu tentu dek Nabi bahasa Nuaiman kau nak nawa puyo piti nak nawa. Kau masuk. Sampailah dalam sejarah bapak dan ibu Nuaiman kau meninggal.
Nabi memandin, Nabi mengapani, Nabi menjawab di kubu, Nabi mendoakan, menyolatkan. Lah sudahlah dikubul, dibuat sahabat, ya Rasulullah pulang wak dah. Ndak. Dan nongan Nuaiman dan ditanya dek malaikat. Cono apa yang ditanya dek malaikat? Lah bangkit orang cakap dalam sejarah. Assalamualaikum ya ahlul jannah. Nyinyuh malaikat dalam kubur cakap. Apa Nabi nak buat mukjizat bapak dan ibu, mendongan pertanyaan dalam kubur. Itu dia mukjizat Allah Taala kan Nabi awak. Assalamualaikum ya ahlul jannah. Waalaikumsalam nyinyuh Nuaiman. Ma rabbuka? Allah Subhanahu wa taala. Ma qadi Rasulullah. Tanya yang kedua lah. Ma nabiyuka? Siapa nabi engkau? Tak jawab dia Nuaiman kau dah. Dah 3 kali tanya dia. Ulang liaknya yang ke malaikat. Ma nabiyuka? Masuknya ketiga kali. Apa dalam sejarah diungkapkan, menunjuk oleh Nuaiman kau kata ini Nabi sana nak tinggal kubur dia. Golak itu tu golak Nabi yang kedua yang paling bahagia. Di saat sahabatnya ditanya oleh malaikat, tak jawab dia Muhammad dah tiada datang. Bola Nabi pulang menjadi ahli surga. Apa yang dikojong di Nuaiman kau membuat orang bahagia. Apa sana membuat orang bahagia? Godang pahala. Awak kalau tak cacondo orang tak nyelewati. Seni itu hebat. Membuat orang senang. Seni itu kasih sayang Nabi. Awak kalau ada orang mabuk, orang tak semayang datang ke rumah, sekali 2 kali, awaknya lewanya masuk ke 3 kali, tak apa peduli. Semayangin tak pun tak. Nabi di situlah luar biasa, kasih sayang boleh luar biasa. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia. Kalau banjong ya awak kasih sayang awak. Awak je orang lain di pasar dak tanggung elok. Badi adik bersiaunya. Kadang jual mak ayah, kadang-kadang tak selesai. Allahu Akbar. Awak nak masuk Serogo ya? Rajin ke masjid. Padahal dari sahabat dek Nabi, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tak membawanya surga orang yang memutuskan hubungan silaturahmi. Kalau ada awak seorang aja yang tak bongak dah dipertanyakan awak bodoh. Allah tentu bisa selamat awak. Panjang proses tu. Kalau dalam Abu Kutasawuf membaca, kan awak cari seorang yang tak bongak, yang orang menzalimi awak dah di padang mahsyar yang lawe dah kan dicari orang tu. Tahu tak baca itu mangkonya dah tidur dunia. Sebelum awak meninggal. Bomom lalu tu mana yang tak koni, yang tak tersinggung tu lah mak jawabannya. Lebih maafkan almarhumah konya. Lay. Tapi bagi orang yang sakit hati, tak selesai. Sakit hati dan kau tahu puy hati dan basangkui. Maka ruhama ubainahum, kasih sayang. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia. Berapa minit waktu awak? 6 lewat. Berapa suruh awak ya? 10. 6 lewat 10. Para jemaah yang berbahagia, itu orang yang Yahudi, orang yang jahat. Jangan buat bayanglah contoh apa Nabi ke menantu Ali bin Abi Thalib. Kalau ke Fatimah, ya sahabat ya sayang. Lawak dengan kaji potong maulid kan. Baik.
Fatimah tu dicemen orang dibuat Nabi ndak ada membuat anak ke pasar, anak pelusi ke berjalan kecuali Rasulullah waktu itu. Dicemen orang digendong deh. Cemen dia deh. Nanya ke teko. Cemen dia deh ke teko. 3 angke 1 tumangkonya sampai ikut apa-apa. Mayang anak ada gendong, ada kateko, ada kateko. Yang ndak ada kateko. Dia pun ndak kata itu, takut sok dipijak-pijak ada anak. Saling tu pun dipijak-pijak ada anak. Bapak Ibu yang berbahagia, bagaimana sayang Rasulullah ke menantu? Dalam sebuah riwayat, sudah salat subuh, Ali lah dulu pulang. Ali hari itu puasa hari yang ketiga, tidak ada orang kena makan. Menantu Nabi, tidak ada orang kena makan. Kalau kini dah menantu presiden tiba. Apa nyanyi Rasulullah ke sahabat-sahabat? Wahai sahabatku, bekok zuhur, bekok awak makan kau mali. Pokok awak makan bayeyo du mali. Sosodo awak kau diundang. Sudah subuh, tiba Ali di rumah, datanglah Abu Bakar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa cerita Pak? Bekok Rasulullah je kami sesodo bekok. Makan kumawang zuhur. Mohon wong Ali ko. Ini puasa tak lain kali makan. Nongan ayah menyebut cakap. Tak mungkin lah diindang pula ayah nyuwung lah. Ayalah. Berjalanlah Ali ko mulai jam 7 pagi tu berjalan mencari pinjaman untuk belanja. Pailainya ke rumah Usman, orang kaya. Siapa yang meminjam tetap dibayar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik, ngapong kau mai lagi betul dek minta orang. Insya-Allah zuhur bekok kami kokian. Pucik Ali wa. Ma. Pila kau ma Umar. Bos Umar di jalan. Assalamualaikum wahai Amirul Mukminin. Waalaikumsalam. Ngapo jempe kuma jule, siko je lah. Lali bayi dek tahu dek mintu orang. Bekok sudah zuhur kokian kami. Lah jam 8.30 hari tak dapat pinjaman, solat duha lah. Ali ko cakap. Sudah solat duha, berdoanya kuat-kuat. Doanya diselipkan lah. Ya Allah, jangan dibe malu dan dapat mintu lah. Ya Allah, jangan dibe malu dapat sahabat. Ya Allah, tak ada nawa apa juga ya Allah. Lalulah Abu Bakar di tepi masjid. Si buang dia siapa lah menangi kan. Pergilah ke rumah Rasulullah Abu Bakar. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, gawat Rasulullah. Ada apa Abu Bakar? Dia menantu engkau nangi-nangi di masjid. Tak nawa nak dimasak. Padahal engkau mengundang kami makan zuhur kau. Apanya Rasulullah? Yang mengundang kalian lu ahli atau wadan? Engkau ya Rasulullah. Dah sudah dan nantan barang tadi jam 8 tadi kau mainnya. Wah. Jadi sayang mintu ke menantu lu amat tu hari soalnya le. Termasuk awak hari kau. Tak sayang lah. Bertiga nak gadi bekok dah. Dapat jasa mak juaya di belakang sekali. Hilam nancak abi dek menantu. Nan tompek belakang tu yang tanya je le. Tompek tidur. Ada nan cono pawik khabar yang tak le baca tu le. Nasi perimbek ancak-ancak nak kamar mandi, beluk le elok, bapos le nancak untuk menantu. Dak jaga subur han, dak cuba jagong dah. Takut awak sayang menantu. Lalu anak di pintu muka. Dia lalu je abang lolok apa. Ayolah jangan 6 songa.
Bayangkan sayang tu ke mana tu lah. Kau tak mana semayang, tak tolaknya buih dah. Ini tiap malam boleh goreng pisang. Boleh bakso. Tapi sayang mimpu ke mana tu lo, ibu-ibu bapa yang berbahagia. Semenjak Nabi lah memang sayang. Tak cukup belanja apa cukup. Tak boleh bagi Banten. Pokok nyalanginya togak tu bertogak dek mintu. Pokok tak boleh. Tak ada mintu nak baca cerita. Kenapa mana tu le menapiknya. Alhamdulillah. Padahal lapor ni dia menumbuk. Seni itu dia sayang. Sampai kau. Oh 6 je julo, 8 je julo nyalangkan boleh. Habis sudah awak nemo pertama. Sudah boleh lagi. Bagi hutang aja. Dia sayang. Sayang menantu. Bapa dan ibu bahagia. Maka disebut ruhama ubainahum. Yang ketiga, tarahum ruk'an sujada. Pengikut Nabi itu rukuk dan sujud. Maka salah satu kenapa doa kita tidak dikabulkan Allah di rumah awak tahajud. Kenapa doa awak ditolak? Rupanya di dalam rumah awak tu syarat mutlak. Kalau ada salah seorang yang indah, yang tak mengojong, yang madok kemudian, madok ke kiblat, tak sama yang ada salah seorang dalam rumah tu, maka zaki awak tertolak. Ide awak takkan pernah aman. Maka harus dijaga. Rukuk sujud ku memang dijaga. Bukan untuk awak laki bini aja. Anak-anak awak, generasi awak, tanggungjawab awak. Awak nyabit pengikut Muhammad semayang di ujung-ujung waktu. Kadang-kadang Jumat, kadang-kadang tak lotor. Kadang-kadang tinggal subuh, kadang-kadang tinggal isya. Aiko bapak ibu. Dan pernah ada menanyong di suatu tompek peringatan maulid anak MDA. Le tanggal 2 anak MDA. Dan tanya siapa yang solat subuh pagi cakonya. Pas 10 orang. Bayangkan anak MDA wah. Turun tanya siapa yang solatnya 5 waktu yang tak pernah lumpang. Berlima lahnya. 150 orang. Tak awak sedih bapak dan ibu. Meninggal awak esok generasi yang awak tinggalkan. Awak ngaku ya pengikut Nabi. Solat tidak. Maaf ibu-ibu yang lebih parah. Maaf amak-amak. Kadang-kadang lah bonti datang bulan tapi berundur-undur semayang. Lah boleh lah habis jam 10 pagi ku ha. Bilanya mandi baik akan maghrib ke mandi. Apanya tanya apa dak alun mandi agu dan bau. Aduh lah agu. Lah amu agu lah. Tu dan 2 waktu bila kan diganti. Banyak terjadi peristiwa-peristiwa macam itu. Apa dia anak awak lumpang puasa, kadang tak lebih ingat dok bayi, habis macam itu ya, tak semayang, habis macam itu. Bapak ibu para jemaah yang berbahagia, maka yang ketiga ruk'an sujada. Yang keempat, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, selalu mencari yang diridai Allah. Allah redha, Allah senang. Itu nak dia cari duit, kau cari harta yang halal. Lawak kaji petang. Kalau ndak yang halal macam apa? Mari contohkan dulu. Awak ngacu kalamai sekancanya. Di bawah mutan buat kacau. Ndak bayar atuk dah. Tobang ayam pupu kalamai lah masuk sedua barang tapi alun polang leh cai bong. Sakit pun ayam pupu ciri orang tenju. Masuk ke dalam kalamai je kau. Dia tolak makan. Kalamai sekanca cik ayam sebuku je kau. So itu tiawak dalam hidup. Kalau ada yang halal sekanca. Masuk setitik yang haram. Maka hancurlah yang halal je kau. Maka cik yang halal.
Kalau yang ompek macam kau ada dalam diri awak, maka apa kata Allah? Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Nampak cahaya di bekas sujud. Dalam tafsir banyak makna. Ada yang menyabit bekas sujud tapi tidak menjamin. Kalau ikut disabit bekas bekok diajan ke simin hitam dia. Tapi bekas sujud apa? Sonang hati orang inyo berada di mana nyo tinggal. Sonang hati orang bosuh jinyo. Itulah apa awak simahum fi wujuhim min asar. Tapi kalau nengok awak sakit hati orang, asal bosuh ya awak isau orang nengok awak, abican. Jadi salah satu kalau yang ompek itu kita kerjakan hidup awak, maka akan menghasilkan yang kelima. Nampak bekas sujud. Bapak, ibu yang berbahagia, jemaah subuh yang mulia. 5 macam itulah yang berulang-ulang pengajian kita subuh ko. Mudah-mudahan kita tercatat sebagai pengikutnya Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diperbanyak maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ini macam